Salam semua pendengar, kita berjumpa lagi ya. Baik, untuk posting saya kali ini saya akan sambung ya dengan tajuk posting saya sebelum ini iaitu berkaitan dengan meminta deposit dari pelanggan anda. Pada posting saya kali ini saya akan memberi sedikit tips ya uh, tentang berapakah jumlah atau peratus deposit yang sesuai diminta dari pelanggan anda. Okey, dari segi jumlah atau peratus eh deposit ni, sebenarnya tidak ada jumlah yang tetap. Nothing is fixed, okey? Jadi sebaik-baiknya praktis yang terbaik ialah anda perlu lakukan kajian sendiri dan lihat apakah jumlah atau peratus deposit yang standard dalam industri anda. Jumlah ini kebiasaannya sudah difahami dan diterima oleh pelanggan dalam industri anda. Ya, satu cara mungkin anda boleh lihat ya berapa deposit yang diminta oleh syarikat-syarikat pesaing anda. Buatlah kerja undercover sikit ah, ya, supaya pergi tengok apa pesaing-pesaing dia minta berapa, ya. Ah, ha. dari situ anda boleh menilai sama ada sesuai atau tidak jumlah itu dengan keadaan syarikat perniagaan anda ya ha mengikut kajian yang telah dilakukan ya um, sebagai contoh um, amalan industri perkhidmatan kreatif dan digital contohnya ya secara amnya kadar deposit standard ya untuk sektor ini ya adalah dalam lingkungan 20 hingga 30%. Jadi ini salah satu kajian yang anda boleh lakukan juga. Sebaliknya sektor pembinaan infrastruktur contohnya mengikut kajian ya eh, kadar depositnya lebih tinggi. Ha, bagi sektor ini mungkin kadar depositnya boleh cecah sehingga 50%. Ha, kena bayar upfront. Ini mungkin kerana kos ya eh, untuk mendapatkan bahan mentah nak menempah tenaga kerja ni yang sangat tinggi jadi lain industri lain jumlah depositnya ya baik di sini selain daripada industri standard ya, terdapat juga beberapa faktor-faktor lain ya yang boleh mempengaruhi ya, jumlah deposit yang anda harus minta dari pelanggan pertama sekali ialah kos pemula sesuatu projek ah ha, the the start up cost ha, sebagai contoh kita nak mulakan satu projek nak beli bahan mentah atau mungkin nak beli satu mesin yang khas sekiranya kos ini tinggi dan lagi-lagi bahan mentah atau mesin khas ni tak boleh dipulangkan ya maka deposit anda sepatutnya cukup tinggi ya untuk menampung 100% kos pemula tersebut ini sekurang-kurangnya dapat melindungi anda daripada sangkut ya, dengan barang atau mesin tersebut. Ialah tiba-tiba orang tak nak bayar dah kamu atau projek terhenti kamu dah sangkut dengan barang-barang tersebut. Sebaliknya, sekiranya kos pemula anda rendah, eh, sebagai contoh hanya anda hanya menyediakan perkhidmatan latihan eh, atau consultation contohnya, deposit tak perlulah tinggi sangat, eh, cukup sekadar nak menjamin eh, komitmen pelanggan anda. Faktor seterusnya pula ialah seperti mana saya telah terangkan sebelum ini, iaitu faktor saiz dan tempoh projek. Bagi projek yang besar dan makan masa jangka yang panjang, anda boleh pecahkan bayaran tersebut uh, kepada beberapa fasa, mungkin tiga atau empat fasa ya mengikut uh, completion of the fasa-fasa uh, tersebut ya. Uh, mengikut uh, sebaliknya ya, kalau projek tu kecil ya dan jangka masanya pendek ya, uh, memadai sahaja sekiranya dipecahkan deposit tu separuh sebelum projek bermula dan separuh lagi bila projek selesai. Faktor tiga pula ialah sama ada pelanggan tu pelanggan baru atau pelanggan lama anda. Ah ha, pelanggan lama ni orang kata regular customer lah kan ya. Eh? Bagi pelanggan baru mungkin deposit yang diminta bolehlah tinggi sikit ya. Eh? Contoh mungkin 50%. Ah ha, ini wajar kerana anda belum mempunyai satu hubungan kepercayaan. ya. Eh? You don't you don't trust the customer yet ya. Eh? dan uh, hubungan ini ya uh, sekiranya tidak kenal lagi pelanggan tu uh, boleh menyebabkan ya yeah, uh, bayaran tu lambat diterima atau kemungkinan dia tak bayar langsung ha jadi di sini juga dengan minta deposit yang tinggi anda juga boleh lihat ya yeah, komitmen dan juga karakter uh, pelanggan baru anda tersebut Sebaliknya bagi regular customer anda, deposit yang rendah atau uh, yang kamu sudah uh, beri sebelum ini uh, sudah memadai. Contohnya dalam 20% cukup. Dan akhir sekali faktor yang pada saya paling penting ialah keadaan atau keperluan aliran tunai perniagaan anda. Sekiranya keadaan aliran tunai perniagaan anda belum kukuh ya Ha, baru mula berniaga ke ya? Sebaik-baiknya anda meminta deposit pemula yang tinggi ya? ha, Untuk menampung kos operasi awal projek tersebut Deposit yang anda minta ni sepatutnya mencukupi ya supaya anda tidak perlu menggunakan wang anda. Ha? Atau lebih teruk tak perlulah ha? sampai nak meminjam untuk membiayai projek tersebut. Meminjam untuk membiayai projek pelanggan ni merupakan satu risiko yang sangat tinggi ya dan harus dielak sama sekali sekiranya boleh ya. Baik, sampai di sini sahaja perkongsian saya hari ini. Esok insyaAllah kita berjumpa lagi. Dalam posting saya seterusnya, saya akan sambung lagi dengan topik amalan-amalan terbaik ya, dalam meminta deposit dari pelanggan nantikan posting saya seterusnya diharap para pendengar ya memberi support supaya channel saya ini dapat memberi manfaat kepada kita semua sekian terima kasih jumpa lagi